sponsor untuk kita menampung jumlah kos ini. Setakat ini kita telah pun berjaya mendapat sponsor sebanyak 15 juta. Yang lebih lagi daripada itu, kita dalam proses untuk mendapatkan sponsor-sponsor ini. Kita akan mulakan, RTM akan mulakan dengan kerja-kerja permulaan untuk kita bersedia untuk siaran langsung ini yang akan berlaku dalam 2 minggu daripada tarikh ini. Jadi, saya kerja ini adalah satu platform untuk RTM menyiarkan secara langsung dan juga untuk perhaps a challenge for us, for them as well, untuk memastikan bahawa kita boleh kembali kepada menjadi satu salah satu siaran TV yang akan dilihat oleh semua rakyat Malaysia. Tapi apa yang perlu ditekankan di sini adalah bila kabinet membuat keputusan, yang amat berhormat Perdana Menteri telah pun mengambil kira bahawa ini adalah satu acara yang meliputi siaran seluruh dunia. So it's an international event, a global event, and dia hanya 4 tahun sekali. Jadi dalam keadaan itu, keputusan dibuat walaupun dalam masa yang pendek kerana 2 minggu saja. That's why there's a ceiling price, but the cost is 30 billion. As it stands, we have sponsors up to 15 billion. We are working on the rest of it, and I think I will have press conferences after this to update everyone as to the status and how much sponsors we have received. So that is the update for all of you for now. Any questions on this?